Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ni Kak Yu nak cerita pasal Rice Mart. So, ini adalah kita punya rice dispenser yang terbaru, ya. Ukurannya adalah 10 kilo. Slim aja, eh. Ni is a new design, ya. Slim dan sesuai diletak di mana-mana sahaja. Dan muka depan ini, ya, bahagian depan ni anda boleh lihat berapa banyak beras yang telah tinggal dalam rice mart anda. Dan kita punya macam mana nak gunakan dia? Ya, satu kali tarik anda akan dapat 1 cup beras. Ya, iaitu bersamaan dengan 150 gram. Okey. Jadi pada sesiapa yang belum dapatkan lagi rice mart, kena dapatkan. Dan Kak Yu ajar satu trik istimewa, ya, di mana bila anda dah beli rice mart ni, ya, ada orang tanya, kebanyakan pelanggan-pelanggan tanya macam mana nak cuci rice mart ni. So hari ni Kak Yu nak ajar. Okey, mula-mula buka bahagian atasnya. Kemudian di bahagian bawahnya. Okey. Dan dekat bahagian sini kena tarik sikit ke dalam. Okey. Buka ketat sikit dan tarik keluar. Yang bahagian ni, okey. Singitkan sikit keluar bahagian yang laci ni. Dadah. So anda boleh cuci setiap satunya. So kalau ada bila kita tarik tu ada rasa macam tersekat, buka dan cuci. Dan kalau puan-puan perhatikan, kalau anda perhatikan, ya, setiap bahagian yang terbuka ini ada spare part number. So ini adalah jenis daripada Tupperware, sih. So kita ada spare part number. Ya, kalau ada apa-apa masalah, boleh call any business center bagi tahu spare part number. Ya, kat sini pun ada kita punya laci, Tupperware and spare part number. Begitu juga dengan kita punya ini. Ini agak susah sikit nak mencarinya sebab tak nampak di bahagian ni. Spare part namanya. Okey. Setiap satu pasti ada. Dan macam mana nak masukkan balik, ya? Dah lepas cuci kering, pastikan kering. Masuk balik macam ni. Ya. Tutup. Pastikan di bahagian depannya. Okey. Tap. Masukkan balik lagi-nya. Dan voila. Senang saja, kan? So, pada sesiapa yang belum memiliki rice mart, dapatkan segera. Di boleh dapatkan segera daripada Kak Ayu, ya, ataupun like page Kak Ayu, Mas Ayu Z. Dan apa-apa soalan saja berkenaan dengan Tupperware, just PM. Okay, see you then.